Assalamualaikum semua. Okey. Hari ini aku sebenarnya nak bercerita Bawa satu tajuk di mana betapa hebatnya orang Melayu berbanding dengan orang Eropah. 400 tahun. 400 tahun tau. Orang Melayu lebih ke depan 400 tahun daripada orang Eropah. Kau bayangkanlah cerita dia macam ni. Teknologi kelautan orang Melayu memang lebih lagi lebih awal orang Melayu yang mendiami Sundaland yang dikaitkan juga dengan Atlantis ni agak lama cerita dia orang Melayu ni cerita dia dah terkenal sebagai pelaut dia orang dah merantau sampai ke pulau Hawaii sana Madagaskar, Afrika, sebagainya. Boleh kata orang Melayu lebih awal mengelilingi dunia cerita dia. Panglima Awang, aku tak nak cerita pasal itu. Tapi kita tahu kan, dia lebih awal daripada Magellan sebenarnya. Dan dan lebih ramai yang pernah tu apa ni menjelajah orang Melayu ni memang penjelajah cerita dia. Di apa yang aku nak ceritakan yang menunjukkan bahawa 400 tahun lebih orang Melayu ni ke depan berbanding orang Eropah ialah macam ni. Uh, macam ni ya, aku nak cerita macam ni ya. Hmm okey, kita ambil macam ni. Pada 1870 1870 Jules Verne dah buat satu novel lah, buku atau eh, dia punya dia punya legend lah cerita dia. Dia panggil one one apa one big two hundred leagues ke ia yeah, under the sea cerita dia. Dalam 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 novel tu fakta tu cerita dalam novel cerita tu Jules Verne tu cerita dia. Dia mencerita tentang tentang kapal selam Nautilus cerita dia yang kononnya dalam cerita kita tengok dalam cerita yang berkaitan dengan Atlantis pun yang benua yang tenggelam pun ada kapal selam dia dia namakan uh, Nautilus yang dipandu oleh Captain Nemo dalam cerita tu kan maksud dia dia satu kapal selam ini orang Eropah dah membayangkan satu kapal selam boleh menyelam dan mengeksplorasi dalam apa apa dalam bawah permukaan bawah laut dan sebagainya tapi kena ingat satu benda orang Melayu dalam Salatus Salatin, sejarah Melayu. Kan? Dalam sejarah Melayu kita tengok uh, dah di, benda tu dah ditulis 1000 uh, bukan 400 tahun lebih awal, lebih kurang 1400 tahun uh, masih cerita dia, masa 1400 tahun. Masa dia dalam buku Salatus Salatin menceritakan tentang hikayat-hikayat apa ni raja-raja Melayu dan sebagainya kan cerita dia. Dan dalam cerita tu dia ada satu sangsapurba dan sebagainya. Okey fine. Kan? Hmm. Jadi cerita dia dia ada satu dalam elemen dalam cerita cerita-cerita Melayu ni cerita-cerita Melayu ni kebanyakan cerita lisan cerita dia. Dalam cerita-cerita lisan Melayu ni cerita, cerita dia bila dalam cerita Hisan ni sudah ber berpuluh tahun, mungkin beratus tahun kita pun tak tahu tapi yang dituliskan dalam salah satu salatin iaitu sejarah Melayu ialah oleh Tuan Sri Lanang Tuan Sri Lanang mengatakan bahawa hikayat tu bermula macam itu cerita dia kan 1400 tahun dulu dalam apa 1400 tahun dulu pula 1400 tahun 1400 masih cerita dia dalam cerita tu menceritakan tentang raja suran raja suran yang turun ke dasar laut turun ke dasar laut dan meneroka dunia laut menggunakan tempayan kaca katanya. Kau bayangkan orang Melayu dulu-dulu dah tahu dah macam mana nak buat satu satu kapsul, satu macam kapal selam untuk meneroka dalam air memerlukan apa ni yang kaca cerita dia yang boleh cerah boleh nampak kan cerita dia. Di mana dalam cerita tu Raja Suran turun dan menyumpahi kerajaan Zilin dia kata. Kajian zilin tu dia di, di, dipinta oleh perempuan dia Perempuan yang nak katakan perempuan macam manusia dan juga bukan macam macam manusia lebih kurang macam itulah. Dua alam Allah alam. Dan aku tak nak cerita benda tu hikayat tu sebab nanti orang kata ah, orang Melayu ni banyak berangan-angan. Okey fine tak apa. Masalahnya orang Melayu dah dapat idea macam mana nak masuk dalam air sebab bila nak masuk dalam air dia ada pressure, tekanan cerita dia Dalam cerita Raja Suran tu dia pun memerlukan masa tujuh bulan untuk createkan uh, satu tempayan tempayan kristal tu, tempayan, tempayan, kaca tu. Dan dia kata dia bukan buat kaca-kaca yang ditempu biasa je dia. Kaca yang ber, khas dia kata, dia kata kristal sebagainya. Yang mana macam macam kristal lah, maknanya boleh bertampung tekanan yang tinggi. Gitu dia, dia. Kau bayangkan benda tu. Maknanya orang Melayu dah terfikir tentang macam mana nak turun dalam air bertekanan tinggi dan menjumpai kerajaan-kerajaan macam-macam dalam bentuk yang macam-macam. Uh, -macam, sotong yang macam ini, Batu tu parti yang bentuk macam peri sebagainya. Kau bayangkan? kan? Maknanya, dia pun tahu bila turun dalam dalam air ini, dia gelap. Orang Melayu dah tahu lebih awal, 400 tahun. Jadi, dalam 400 tahun tu cerita dia, orang Melayu dah tahu turun bawah, gelap, tak ada cahaya dan diperlukan bawa cahaya untuk nak tengok dalam cerita dia macam mana dia, dia, macam mana dia nak pasang cahaya tu kalau kata dulu pelita cerita dia sebagainya dalam satu kompakmen tempayan kaca tu oksigen dia macam mana cerita dia cahaya tu macam mana nak keluar cerita dia kalau dia pakai pelita asap dia macam mana cerita dia karbon monoksida dan sebagainya that's why orang Melayu dah fikir benda-benda tu 400 tahun sebelum Bayangkan tahun 1400 dah tulis Tan Sri Lanang lah tulis cerita tu dalam salah tu Tapi 1870 Jules Verne baru tulis dalam buku dia cerita dia. Baru cerita tentang Nautilus sebagainya. kendaraan yang Raja Suran yang cerita pun tak dicerita pun. Kata dia. Dia tak ada, tak ada, tak ada, tak ada information tentang dia. Tapi benda. Tapi benda-benda ni semua aku dapat daripada hikayat-hikayat lama, masuk sikit masuk masa lama sebagainya. Aku tahu aku kaji, aku baca segitu. Dan kau boleh semak juga cerita dia. Tak percaya kau boleh tanya chat GPT apa masalahnya cerita dia. Tak. Benda dia fakta cerita dia. Ada benda-benda. Jadi 400 tahun sebelum. Maknanya orang Melayu ni dah fikir jauh teknologi dia. Apakah kaitan orang Melayu dengan kerajaan Atlantis? Mungkin Atlantis itu dengan Sundaland itu adalah satu benda yang sama cerita dia. Wallahualam bisawab. Aku tak pernah kaji benda tu lagi. Tapi aku nak ceritakan tentang satu maknanya orang Melayu ni sebenarnya dia jauh ke depan dari segi pemikiran, dari segi pengetahuan cerita dia. Mereka tahu bahawa nak turun ke dalam sal laut kan memerlukan satu kompakmen yang kukuh dan dia ambil masa untuk membina je sampai dalam kita tu Haji Suran tu memang tujuh, bulan dia ambil masa tujuh bulan tujuh hari lebih kurang untuk ambil masa membina tu dengan kompakmen yang ada tekanan tinggi high, pressure high pressure tu So kau bayangkan lah macam mana orang Melayu boleh berfikir macam tu. Kalau katalah kita kata orang Melayu ni lembak lah banyak Tapi orang Melayu dah fikir awal lagi daripada orang orang Eropah. Yang kau banggakan dengan orang, -orang Eropah pasal apa? -apa dia. Orang, orang Eropah tu dapat banyak dari idea daripada sana. Cita dia. Ha. Sebab dalam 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 cerita dia apa ni dalam Al-Quran dan sebagainya tak, dalam hadis pun tak ada cerita kan keadaan macam mana turun dalam air cerita dia tekanan yang tinggi tak ada cerita dia ada mungkin ada suatu ayat dia tapi orang lain cerita secara literal tak ada cerita dia jadi kau fikirkan macam mana orang Melayu boleh terfikir untuk bila menurun dalam air ada tu cuba kau ingat orang Melayu dulu-dulu bila memukat apa ni pasang jaring dan sebagainya dekat laut dia pun menyelam dia pun dengar apa bunyi-bunyi ikan daripada jenis-jenis bunyi ikan tu dia pun tahu apa jenis ikan yang ada ikan tenggiri ikan kaloi, ikan apa sekali aku pun tak tahu je ikan bak ikan aku fail lah dia. Tapi kau bayangkan orang Melayu dah fikir benda-benda macam ni. Benda-benda yang jauh dah terfikir benda ni. Kan orang Melayu dah tampak bawa untuk menjelajah satu kawasan dia perlukan satu benda yang bagus cerita dia. Satu kompakmen yang bagus cerita dia. Satu facilities yang bagus cerita dia. Di mana dengan facilities-facilities itu kita, dia pun boleh Penjelajah dunia sama ada di dunia dalam, laut. Mungkin aku tak pernah baca lagi manuskrip Melayu dalam tentang perjalanan ke angkasa lepas. Itu dia tak ada belum adalah. Mungkin tak ada orang Melayu tapi tak ada dasar laut sebab itu adalah bidang orang Melayu. Bidang kepakaran orang Melayu cerita dia. Bidang kepakaran orang Melayu adalah menjelajah ke tempat dalam air cerita dia. Bayangkan bila orang Melayu boleh buat benda-benda macam tu. Cuba kau bayangkan apa yang kita orang Melayu boleh dapatkan benda macam cerita dia. Aku di abaikanlah bunyi bunyi tu, aku pun tak tahu lah cerita. Susah aku nak cari satu sumpak yang sound dia bagus cerita dia. Okey, aku, dia lah aku buat dekat rumah sendiri kan, konten dia cerita. Tapi kalau kau fikirkan apa yang berlaku dalam dalam benda ni cerita, maknanya orang Melayu ni sebenarnya bukan setakat dia mengkaji apa benda yang ada di sekitar dia. Tapi sebenarnya orang Melayu tu sendiri dia meneroka, menjelajah dan sebagainya. Dan daripada apa yang aku nampak macam tu Ilmu kelautan orang Melayu ni kan memang dasar sebenarnya. Kan bukan setakat dasar mengenal jenis-jenis apa ni apa ni dipanggil dalam laut ni dipanggil jenis-jenis ikan dan sebagainya tu kan jenis-jenis jenis melatang dalam laut gitu malah dalam daud, dalam dalam dunia Melayu itu sendiri kita ada juga cerita tentang binatang-binatang yang kita mistik cerita dia macam duyung kita dia sedangkan benda tu seluruh dunia pada masa dulu mana ada whatsapp whatsapp channel je whatsapp group masa tu mana ada telegram orang nak cerita tentang duyung satu dunia boleh cerita benda yang sama je dia orang Melayu pun ada je dia tapi aku nak ceritakan tentang tentang tadi kapal selam di mana Joseph pun berfikir pada tahun 1870 dia fikir tentang kapal selam. Dan orang Melayu dah lebih 400 tahun dah memikirkan benda tu. Mungkin lebih, mungkin lebih 400 tahun daripada Jus pun. Mungkin 600 tahun Allah bisawab sebab benda ni cerita atas lisan je dia. Cerita yang ditulis oleh Tun Sri Lanang tu sebenarnya adalah cerita tulisan sebelum itu je dia. Ingat tak dalam dalam bukit Saguntang Mahameru cerita dia di mana diturunkan apa ni eh uh, apa ni sanghar purba itu berjumpa dengan yalah yang apa ni kan? wan wan pun wan malini wan, Puk wan malini berjumpa dengan makhluk yang turun daripada sebuah kenderaan yang, macam angkasa lepas menguning semua bukit tu cerita dia padi-padi jadi menguning dia di mana dia tu, turun dia keluar daripada muntah lembu muntah lembu tu bukan muntah maksud dia, dia keluar daripada mulut aku menggambarkan bahawa orang Melayu dah fikir mungkin tentang meka atau meka. Meka mana mekanik ke dia, dia. Mana robot, satu robot dia turun buka mulut dia, bukan buka mulut, buka dia punya depan dia tu. so tu turunlah makhluk tu berpakaian cantik dan sebagainya. Dia kata kecil dah boleh bercakap, pintar, bijak dia kata dia. Dan meng mengenalkan dirinya sebagai raja. Bayangkan, orang Melayu dah fikir tentang meka cakap dia ada tu kenderaan asing yang boleh bagi cahaya yang terang cak mungkin yang dia kata padi tu nampak menguning pasal cahaya terlalu dia pakai cahaya apa ni dia pakai neon punya punya lampu ke apa wah alam dah cerita tapi ini dalam dalam hikayat naik cerita dia dah menceritakan tentang benda-benda itu cerita dia kan dan dia boleh ber, apa, berkomunikasi dengan manusia masa tu zaman itu jadi dia apa ni Orang Melayu masa itu dalam mungkin bahasa dia lain. Dan orang Melayu bahasa lain. Jadi dia ada translator, ada satu alat yang boleh komunikasi. Mungkin tak tahu wallah alam dia tu. Itu yang aku nak cerita kat kau orang ni cerita dia. Terlalu. Cuba kau fikir balik orang Melayu betapa hebatnya. Mungkin orang kata imajinasi orang Melayu ni hebat dia. Terlalu. yeah, betul. Habis orang putih pun jus tu pun imajinasi juga dia tu. Dia. Semua benda start dengan imaginasi. Even Tesla pun start dengan imaginasi. Even Edison ke apa ni siapa namanya uh, yang buat Alexander Graham Bell tu pun sama juga. Asal dia imaginasi dia Newton pun asal dia imaginasi. Dia imajinasikan graviti gravity cinta dia. Bila buah apple tu jatuh, oh itulah gravity. Imaginasi. Jangan kita kata imaginasi tak penting. Semua penting cinta dia. Dan dalam dalam satu penciptaan satu benda pun semua memerlukan imaginasi Jadi itu yang kita perlukan dia. Apa yang orang Melayu boleh nampak? Itu. Sebenarnya orang Melayu ni ada satu dia banyak lebih tapi disebabkan kerana dia sikap ambil dia kata, tak salah. Orang bagilah macam orang lain dia ambil dia buat relax sudah orang Melayu ni relax sedangkan dia dah maju awal setuju. Teknologi Contohnya teknologi buat rumah orang Melayu yang tidak pakai kayu paku pun boleh. ada juga. Makan tanggam saja cerita dia. Malah kalau kita banyak banyak benda yang kita pun nak yaitu. Aku tak nak bawa kau orang cerita tentang kerajaan Kelangi. Ha, ya ini nanti episod lain aku akan cerita tentang dia tentang kerajaan Kelangi di mana aku dan kawan-kawan aku kalau aku ceritakan benda ni kau mungkin kata ah mengarutlah cerita dia. Tapi benda ni wujud cerita dia. Eh, kalau kau tahu macam mana nak buat. Iaitu astral projection. Itu cerita dia dalam topik yang lain. Tak apa lah. Aku akan cerita Tapi benda yang aku nak cerita dengan ini adalah kapal selam. Kapal selam. Teknologi penyelaman dasar laut. Teknologi penerokaan dasar laut. Cerita dia. Di mana perlukan satu kompakmen atau kapsul ataupun istilah orang Melayu dulu-dulu ialah tempayan. Tempayan kaca untuk turun dalam letak A, dia boleh tampung tekanan. Kau fikirkan benda ni. cerita. Tapi iyalah, bila kita cakap benda macam ni, kan orang kata orang oh, Melayu ni lebih perangan, orang Melayu ni banyak cerita sebagainya. Itulah. Kita kita condemn bangsa kita sendiri. Kita condemn bangsa Melayu. Tapi kita ambil cerita-cerita daripada Mak Salih lah, daripada orang Eropah lah, Jepun lah kata, mereka pun lah. Sedangkan mereka pun <laughs> dia pun macam, macam kita juga berangan berangan juga dia teris, untuk satu, satu benda dia teris. semua manusia macam itu dia jangan kita jatuhkan bangsa kita dan naikkan bangsa lain sedangkan bangsa kita pun maju juga hebat juga dia teris. orang Melayu tak duduk atas pokok dan kalau orang Melayu buat rumah atas pokok sebab apa dia Sebab nak elakkan binatang buas. Nak elakkan apa ni binatang berbisa. Ada sebab, cerita dia Sebab itulah rumah orang Melayu tinggi-tinggi Tiang tinggi sebagainya Sebab apa? Sebab untuk Mengelakkan rumah kebanjir Kalau banjir sekalipun rumah tak janam Rumah dekat atas, cerita dia Orang Melayu tak tarah Bukit. Orang Melayu cuma Adjust sedikit saja dan Buat macam tu. Itu teknologi Orang Melayu That's why dulu-dulu kalau hujan Kita tak tak ada banjir, cerita dia. Tapi bila sekarang Jadi banjir sebab kita sendiri tak ikut apa cara-cara dia Cuba kau bayangkan Rumah yang bertiang Duduk di atas Dengan rumah yang bawah Bila masih banjir, apa jadi? <tuh> Itu pun tak boleh settle That's why aku cakap Orang Melayu tadi, dia ada 400 tahun Mungkin 500 tahun, mungkin 600 tahun Dah lebih ke depan daripada orang Eropah Aku tak cerita tentang Aku tak nak cerita nanti Nanti aku akan bawa satu lagi cerita Ialah di mana besi-besi orang Melayu di mana macam mana kita gabungkan logam di mana ada keris berbanding tulang mawas cerita dia mungkin kau orang tak tahu cerita dia mungkin ada yang tahu tapi tak apalah Apa kita benda tu kita ada banyak teknologi di mana teknologi bes keris yang tidak boleh patah cerita dia keris orang cakap besi salah faham keris yang betul-betul keris yang ditempa dengan bagus keris-keris lama ni dia tak ber, tak ada magnet tu. Tidak bermagnet. Kalau letaklah dekat magnet. Tak ada kesan. Kata dia. Cuba kelis. Kau baling lah macam mana sekalipun. Dengan hulu dia besar. Dia punya ujung tajam dia. Kencing dia. Kau baling. Dia tetap pergi yang ujung. Dia bukan bontang manting macam tu. dia. Tumbling tak ada. tadi, ada. Kau baik. Kelis boleh tegak dengan diri sendiri. Itu teknologi orang Melayu teknologi orang Melayu memang dah jauh ke depan. Ya tak? Memang teknologi itulah teknologi Melayu. Aku nak kata apa lagi? Itu tentang keris dia, balik. Kan? Ya. Orang Melayu pakai kapak. Kapak kecil orang Kelantan kata. Kapak ni kalau kau baling betul-betul, kalau buat dengan desain dia punya kayu dia atau dia punya hulu dia dengan teman mata dengan betul, kau baling lah macam mana. Tetap akan kena bagian bagian tajam dia. Ha, nah, kecuali kalau kapak tu dibina dengan tak ada dia orang study benda-benda tu. That's why namanya orang orang dulu dulu di mana dia panggil dia tukang besi, tukang keris, kita panggil tukang. Kita ada banyak benda di teknologi. Aku baru bawa buka cerita kau orang ialah tentang Nautilus ni cerita dia yang Joseph Tinker kan dalam 1400 uh, 1870 dulu cerita dia. Sedangkan kita dah bercerita tentang teknologi menyelam dalam laut ialah 1400 tahun 1400 gitu deh. Enggak bayangkan. Dalam Star to Star Team. Tun Tak percaya kat tu. Okey fine. Kalau tak percaya apa yang aku ceritakan ni, boleh tanya chat GPT, boleh tanya mana-mana AI from ataupun gua cuba check Google lah gitu deh. Itu yang kita patut kita patut buat. Kita kita patut kembanglah. Sebenarnya banyak lagi ilmu-ilmu Melayu. -ilmu -ilmu -ilmu. Kita kita lama manuskripnya. Manuskrip lama yang tak di tak dia apa ni tak dihuraikan kau dengar ada bunyi burung tu jadi dia burung tu bekas, bukan bukan bersio-sio buat bodoh saja setiap satu tu adalah tasbih takbir tahmid pada Allah taala aku suka nak bercerita tentang, tentang, alam alam semula jadi nanti ada masa nanti aku akan buat satu konten tentang alam semula jadi kopi kepikiran ya. Tapi yang ini kau tengok, kau study, kau check balik, kau semak documentation balik. Bila orang-orang Eropah kau start buat kapal selam? Dan berapa, sebelum tu berapa lama orang Melayu dah ada pengetahuan tentang penyelaman ni cerita dia. Dah selaut. Kita tahu bahawa orang Melayu ni ke depan dalam banyak benda cerita tapi kebanyakan kitab-kitab manuskrip-manuskrip Melayu lama telah dibawa ke Eropah, dibawa ke Portugal, dibawa ke Spain, dibawa ke British, kan, Britain, dibawa ke oleh Belanda, Holland, banyak. Dan dimusnahkan pun ada. Boleh kata 99% daripada ilmu-ilmu dan juga dokumen dokumentasi lama dan juga manuskrip-manuskrip lama yang menceritakan tentang banyak-banyak benda lain semua dah tak rengkut. Yang ada tinggal persen je kat kita dia. Kan? Tentang herba macam tu dia. Kita dah ada banyak lagi pengetahuan tentang herba Cukup banyak. Malah mengenal jenis-jenis racun pun kita ada Aku ada dulu ada satu kitab, buku kitab lah Aku jumpa dekat mana tau? Dekat negara Israel Di mana satu buku kitab tu bukan kitab Melayu Tentang herba je dalam dia dan herba tu bukan sangat herba biasa. Dia cerita tentang racun daripada herba-herba tu cerita dia. Ada tak dekat Israel? Dan milik orang Melayu, kisah orang Melayu cerita dia. Tapi tak ada di Malaysia. Aku tak sempat nak ambil capture dan sebagainya. Dan kita kita, kita, kita ketinggalan ilmu-ilmu tu cerita dia. Banyak. Satu hari nanti aku nak stop cerita tu. Aku nak ceritakan tentang kehebatan orang Melayu. Orang fikir-fikir. Assalamualaikum.